Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Bertemu lagi kita dalam video pembelajaran hari ini. Jika anda telah menjadi pengikut sedia ada dalam channel ini, saya ucapkan terima kasih. Dan jika anda baru sampai ke channel ini, saya ucapkan selamat datang dan boleh subscribe dan tekan butang loceng untuk sentiasa mendapatkan video-video pembelajaran dan video ulang kaji pendidikan seni visual serta perkongsian kisah-kisah di sekolah. Hari ini kita nak belajar apa, cikgu? Dalam video kali ini, saya akan kongsikan topik yang ketujuh dalam sukatan pelajaran KSSM PSW tingkatan 5, iaitu bidang komunikasi visual dengan memfokuskan kepada tajuk infografik. Baik, sebelum kita teruskan, jom kita lihat dulu sedikit standard kandungan bagi topik ini. Yang pertama, pemahaman terhadap infografik. Yang kedua, eksplorasi dan aplikasi rekaan infografik bagi pengukuhan pemahaman terhadap seni reka grafik. Yang ketiga, penzahiran idea dan konsep melalui pelbagai sumber dan teknologi dalam penjanaan tugasan. Dan yang keempat, penghayatan terhadap hasil produk seni reka grafik dengan menggunakan bahasa seni visual dan pemikiran seni visual. Dalam video ini juga, kita akan menumpukan kepada beberapa perkara berikut untuk kita tahu, faham dan ingat untuk diaplikasikan dan dipraktiskan dalam pembelajaran seterusnya dalam penghasilan karya-karya pada masa akan datang. Antaranya ialah definisi dan fungsi infografik, elemen dan prinsip dalam penghasilan infografik, proses penjanaan idea dalam penghasilan karya infografik, dan juga kita akan melihat pelbagai contoh-contoh infografik yang sedia ada. Jom kita lihat, apakah definisi infografik? Infografik ialah gabungan dua perkataan iaitu informasi dan juga grafik. Penggunaan elemen dan prinsip digarap dalam proses mereka bentuk informasi agar dapat disampaikan kepada masyarakat dengan lebih efisien. Ilustrasi yang menggabungkan pelbagai simbol, graf, carta dan rajah sering digunakan dalam penghasilan sesebuah infografik yang menarik. Ringkasnya, infografik ialah representasi visual terhadap maklumat dan juga data. Manakala fungsi infografik pula bertujuan untuk menyampaikan sesuatu maklumat kepada masyarakat dengan lebih mudah, cepat dan berkesan, termasuk data yang kompleks secara menyeluruh. Pembaca juga dapat membuat analisis berdasarkan pola atau corak dan trend daripada hasil rekaan visual tersebut. Seterusnya, mari kita lihat elemen dan prinsip infografik. Terdapat dua perkara utama dalam penghasilan sesuatu infografik, iaitu elemen dan prinsip. Elemen ialah komponen atau bahan asas yang terdapat dalam infografik. Terdapat enam elemen, iaitu yang pertama tipografi, yang kedua ilustrasi, yang ketiga simbol dan ikon, yang keempat graf dan carta, yang kelima fotografi dan yang keenam warna. Manakala prinsip pula ialah cara elemen-elemen tersebut diguna dan digarap bagi menghasilkan sesuatu rekaan infografik. Terdapat lima prinsip dalam penghasilan infografik, iaitu yang pertama data dan statistik, yang kedua hierarki dan flow, yang ketiga style visual, yang keempat format dan size, dan yang kelima naratif dan penceritaan. Elemen tipografi merujuk kepada jenis muka type, termasuk nombor dan simbol matematik. Elemen ini diperlukan untuk menyampaikan informasi dengan jelas. Ilustrasi pula sering digunakan dalam mereka bentuk infografik. Kepelbagaian medium dan teknik ilustrasi tidak terbatas bergantung kepada kreativiti dan kemahiran seseorang pereka grafik. Elemen yang ketiga ialah simbol dan ikon. Simbol dan ikon ialah rekaan ilustrasi yang ringkas, mudah difahami dan mempunyai keseragaman style visual.
Simbol dan ikon sering digunakan untuk mewakili data atau sesuatu maklumat. Elemen yang berikutnya ialah graf dan carta. Graf dan carta ialah elemen visual yang diolah bagi mewakili satu set data, contohnya data numerik. Elemen ini digunakan untuk menyampaikan maklumat yang sukar dilihat melalui penggunaan teks atau nombor. Elemen yang kelima ialah elemen fotografi. Penggunaan elemen foto dalam infografik boleh menjadikan rekaan tersebut kelihatan unik. Konsep dan style visual persembahan yang digunakan akan nampak lebih realistik. Elemen yang keenam ialah elemen warna. Warna digunakan untuk menimbulkan suasana, meningkatkan kontras, membuat perbandingan, pengkelasan dan penegasan, menjadikan rekaan lebih harmoni dan memudahkan informasi disampaikan. Seterusnya, mari kita lihat prinsip dalam rekaan infografik. Prinsip yang pertama ialah data dan statistik. Analisa data dan statistik dipermudahkan dalam bentuk infografik. Maklumat ini merupakan sampel atau fakta kualitatif atau kuantitatif yang dianalisis, diinterpretasi dan disampaikan dengan cara yang paling mudah untuk difahami. Prinsip yang kedua ialah hierarki dan flow. Hierarki dan flow memastikan susunan keutamaan maklumat yang ingin disampaikan kepada pembaca. Prinsip ini membantu mereka untuk merancang, menyusun kedudukan maklumat dan data agar pembaca dapat informasi dengan lancar serta berkesan. Prinsip yang seterusnya ialah style visual. Prinsip style visual digunakan untuk menentukan keseragaman setiap elemen visual. Prinsip ini memastikan penampilan visual dalam sesuatu rekaan infografik mencapai keharmonian bagi semua elemen visual yang digunakan. Prinsip yang keempat ialah format dan size. Format merujuk kepada penetapan cara maklumat disusun dan dipersembahkan, sama ada dalam bentuk media cetak ataupun digital. Manakala size pula merujuk kepada standard pengukuran besar atau kecil, misalnya saiz kertas A4 atau A3. Prinsip yang kelima dan yang terakhir ialah naratif dan penceritaan. Prinsip ini merujuk kepada penetapan konsep tema reka bentuk mengikut informasi yang ingin disampaikan. Elemen visual yang dipilih perlu dipastikan mampu menzahirkan maklumat kepada satu bentuk penceritaan yang jelas dan menarik. Jom kita lihat beberapa contoh jenis graf dan carta. Antara carta yang selalu kita lihat ialah seperti carta bar, carta pie, bar garisan dan histogram. Proses yang berikutnya ialah penjanaan idea infografik. Proses penjanaan idea melalui tiga fasa iaitu lakaran kenit ataupun thumbnail sketches, lakaran kasar ataupun rough sketches dan lukisan komprehensif. Ketiga-tiga fasa ini membantu pereka grafik merancang proses lakaran bagi menentukan elemen dan prinsip visual yang akan digunakan dalam penghasilan infografik. Okey, sebelum kita berakhir, jom kita lihat contoh-contoh infografik yang ada di luar sana. Sekian saja dahulu untuk video pembelajaran pada kali ini. Jangan lupa jika ada sebarang cadangan atau penambahbaikan, sila tinggalkan komen di bawah. Terima kasih kerana terus menghargai ilmu seni kreatif dan terus berminat untuk belajar. Ingat, jika tiada insan kreatif,
maka kurang indahlah kehidupan kita. Jika anda rasakan video ini bermanfaat, jangan lupa kongsikan dengan kawan-kawan yang lain dan datang berkunjung semula untuk menjadikan video-video di channel ini sebagai bahan ulang kaji pada masa akan datang. Terima kasih, sehingga berjumpa lagi. Terus berkarya dan Assalamualaikum.